Assalamualaikum geng. Okay, hari ni aku dah lama tak buat video. So disebabkan aku sekarang ni duduk dekat Sepang dan aku bawa kereta je, motor tak ada, motor dekat rumah. Projek motor ada tapi tunggu aku balik lah. Sekarang ni aku buat projek kereta yang accessory je, macam nak make up kereta. So hari ni aku nak pergi buat honeycomb grill dekat Semenyih. Aku daripada Sepang dah book pukul jap lagi lah, tengah hari ni. So kita tengok lah jap lagi. Lama tu tak cakap depan kamera. So mula-mula kita tengok dulu kat luar. Aku tunjuk sebelum macam mana kereta aku, lepas tu aku tunjuk selepas, tunjuk lah pemasangan dia. Alright, kita jumpa jap lagi. Assalamualaikum geng. Ini projek aku nak pasang kat kereta aku. Ini dah lama beli. Ada 2 tahun lepas kan. Tapi sebab tak sempat nak pasang lagi. Ini diffuser. Ini 3 piece yang pasang dekat depan tu, splitter. Lepas tu tepi punya. So nanti tengok cara pasang. Ni aku dapat offer. Tak ingat harga apa, aku letak kat dalam video ni. Aku letak harga apa aku beli dan tu. One set. Diffuser yang pertama lah. Mana dia punya ni? Ni 3 piece lah. Ni 3 piece, lepas tu ni side. Ni side speaker. So nanti aku pasang pemasangan, aku dibuat kat rumah orang ni. Dia tunjuk. Feel free, and I just wanna be me. Yeah, I just wanna go so crazy. I just wanna be a freak. Yeah, I just wanna rise to the top. Yeah, I just wanna go reach the peak. So I've been really well focused on success. Hey, y'all won't see. Yeah, you won't see that I will get it. 'Cause I'm really focused, man. I make it with the rap, and I just follow my path. I just follow my passion. To me, this is what's precious. Yeah, in my soul, man, I can feel it. So every single verse, man, I just gotta go and kill it, man. I gotta be the kid. I could be the guy taking you wild. I could be the villain. I'm good as a kid. Lately, I'm painting my path on my way. Yeah, I got no time that I can waste. So I've been sitting in the space. Yeah, making rest every day. Man, you know that I go insane. Yeah, I hit you with a bullet to the brain. Let us stop working, 'cause we going, you going insane. We'll be right back.
So geng, aku dah siap pasang. Nampak ni? Depan. Aku letak ke dalam sikit, kena congek sikit. So kalau macam lalu apa-apa kawasan ni mungkin okey aku lepas tu. Lepas tu aku tukar nombor plate. Nampak kemas sikit. Aku tukar nombor plate. Lepas tu pasang ni side. Tu dia semua pakai skru ke? Yang belakang. Belakang ni tadi ada masalah, tak boleh pakai nombor plate ori. Ori kan dia macam ada frame kan. Frame tu mengganggu. So nanti aku akan cari double tape balik. Sebab double tape ni double tape lama. So aku tekan balik rapat ke nombor plate lah. Okay, ni ada tepi. So ni lah projek untuk kereta sementara ni. Saya saja buat nak buat projek motor. Motor nanti duduk rumah kak. Tapi tengok ada ride nanti aku join kak. Kita ada video ride eh. Tapi takut ni lah nak start PKP balik ni. So geng, ada lagi aku akan on the way buat kereta ni. Tapi tunggulah. Memang lambat sikit buat projek-projek kereta ni. Biasa lah model bukan besar kan. Model dia besar nak main kereta ni. Tapi memang main standard lah. Kita main makeup kereta je. So tu jangan lupa like, subscribe, share. So simple-simple je video aku ni. Kejap-kejap lah. Macam nak chrome ni aku nak delete tau. Nak pakai carbon kan. Dengan apa panggil tu? Side mirror kan. Tapi tengah mikir kita tengok lawa ke tak lawa. Sebab aku buat belakang ni aku nak buat exhaust nanti. Sebab aku pasang diffuser. Nombor plate aku tukar nombor plate. Okay sikit ke lawa. Tak fancy mana. We'll be right back.